Assalamualaikum dan selamat berpuasa kepada semua. So for today we proceed to 1.2.4 infinite limit. There are three cases for infinite limit. Number 1, polynomial function. Number 2, rational function. Number 3, radical. So we go first to limit at infinity and behavior of a function. Limit fx as x approach positive or minus infinity. So and behavior of a function when limit as approach infinity, the values of variable s increase without bound. Number 2, limit as approach negative infinity, the value of variable x decrease without bound. Okay, so we look at example 11. Refer to the graph of y equal to 1 over x. Kita secara idea kita nak tengok apa behavior untuk graph y equal to 1 over x bila x approach minus infinity, iaitu bila nilai x makin mengecil, ataupun satu lagi nak tengok behavior bila x approach positive infinity, bila nilai x makin membesar. Okay, so untuk as x approach minus infinity, let's take, okay, cuba kita ambil apa-apa nilai yang makin mengecil. Let's say we take x equal to minus 1, minus 10, minus 100, minus 1000, minus 10,000. So mencari apakah nilai untuk 1 over x. So 1 over x, gantilah nilai x tu ke dalam x, 1 over x. So 1 bahagi negatif 1 dapat negatif 1, 1 bahagi negatif 10 dapat negatif 0.1, 1 bahagi negatif 100 dapat negatif 0.01. So perhatikan sifat untuk 1 over x. Apa sifat untuk 1 over x? Adakah nilai dia bila x makin berkurang, nilai x makin, nilai y equal to 1 over x makin apa? Nilai limit makin bertambah. Kan, nilai limit bertambah. Okay, so the conclusion for this graph adalah diberi oleh this one, iaitu as x approach minus infinity, bila nilai x makin kecil, minus 10, minus 100, walaupun makin besar tu, hati-hati dengan simbol negatif, maksudnya lagi banyak hutang, maksudnya dia makin kecil. So nilai 1 over x increases, nilai 1 over x pula dia makin besar. Okey, makin besar, menghampiri 0. Hati-hati untuk minus negatif 1 adalah lebih kecil daripada negatif 0.1. Negatif ni hutang kan. Okey, so as x approach untuk graph y equal to 1 over x, as x approach negative infinity, the value of 1 over x increases toward 0, menghampiri 0. Okey, so kita tengok pula graph bila limit 1 over x as x approach positive infinity. Bila, okay, so kita ambil berapa nilai dalam susunan menaik bila x makin membesar. Okay, apa sifat untuk, okay, let's say kita ambil x, nilai x start from 1, 10, 100, 1000 and 10,000. So next, cari apakah nilai untuk 1 over x menggunakan nilai x. Okay, so bila x equal to 1, 1 over x akan jadi 1 bagi 1 adalah 1. 1 bagi 10 adalah 0.1 and so on. So perhatikan untuk graf bila x approach positive infinity pula, untuk graf y equal to 1 over x, okay, graf dia decreases toward 0. Decreases toward 0. Okay, kita cuba baca graf ni berdasarkan conclusion yang diberi, iaitu yang pertama, as approach negative infinity, the value of 1 over x increases toward 0. Okay, so bila x makin mengecil, negative infinity, iaitu bila nilai x makin mengecil, apa sifat untuk graf? Graf pula adalah increases. Okay, betul tak? Increases sebab dia, okay, apa graf pula untuk nilai y, dia merujuk kepada graf. Bentuk graf dia adalah start from bawah, dia makin menghampiri 0. Okey, itu adalah untuk graf y equal to 1 over x. Okey, next. Okey, apa sifat pula untuk from the conclusion as x approach positive infinity. Okey, bila nilai x makin besar, okey, macam mana bentuk graf? Bila x makin besar, bentuk graf dia adalah nilai dia start from, okay, start here. Bila makin besar bentuk graf dia makin menurun, decreases, menghampiri
0. Okay. Secara idea lah macam mana nak baca graph, macam mana nak baca end behavior when x approach positive or minus infinity. Bergantung kepada graph apa yang diberi lah. Okay. So we proceed to law of infinite limit. So we have 9 laws. Okay, so kena tengok lah. Okay, the first one, limit k as approach positive or minus infinity. K is equal to k. Untuk limit constant, untuk infinity equal to that constant. Okay, number 2, limit x as approach minus infinity is equal to minus infinity. And limit as approach positive infinity s is equal to positive infinity. Number 3, limit k fx as approach positive or minus infinity is equal to, maksudnya k constant, kita bawa keluar number, so is equal to k times limit fx as approach positive or minus infinity. Okay, number 4, okay, melibatkan power. So untuk melibatkan power, selesaikan dulu limit baru cari nilai kuasa. Number 5, melibatkan what? Melibatkan, okay, so limit 1 over s to the power n, we can treat as find limit 1 over s, barulah cari apa kuasa n. Okay, so given equal to 0. Okay, nanti kita tengoklah. Number 6, limit fx plus minus gs melibatkan infinity is equal to, similar lah untuk yang bukan infinite yang kita belajar dulu, is equal to limit fx plus limit gs. Okay, so number 7, okay, limit fx times gs bila melibatkan multiplication of limit is equal to limit fx times limit gs. Okay, number 8, limit fx over gs is equal to limit fx over limit gs. Okay, di mana syarat dia nilai limit pembawah denominator cannot equal to 0. Okay, number 9, okay, limit melibatkan punca kuasa. So ideanya adalah cari dulu apa nilai untuk limit tu, barulah cari nilai untuk punca kuasa. Okay, next, limits of x to the power n as x approach positive or minus infinity. So limit x to the power n when x approach positive infinity is equal to positive infinity. Then limit x to the power n as x approach minus infinity, dia terbahagi kepada 2. Okay, so bila masa x to the power n akan jadi negative infinity bila kuasa n tu adalah kuasa ganjil. Okay, dan bila masa s to the power n, limit for s to the power n akan jadi positive infinity bila masa kuasa n tu adalah genap. Okay, so example 1.2 refer kepada laws yang dibagi. Cuba jawab soalan example 12. Okay, number 1, limit 3x to the power 5. Okay, so ideanya adalah menghubungkan, okay, rules yang mana ni? Kalau tengok untuk soalan number A ni, untuk soalan number A dia melibatkan apa? Melibatkan ada nampak ni, melibatkan the third law kan. So bila ada bawa keluar constant 3, okay, equal to limit x to the power 5. So yang ni next apa ni yang ni? Yang ni melibatkan row yang mana ni? S positive infinity. So dia akan jadi yang ni kan. Okay, 3 times infinity. Infinity tu adalah number yang sangat-sangat besar. Berapa? 1000. Masih ada lagi number yang lebih besar pada 1000. 10,000. Kalau cakap 10,000 pun masih lagi ada yang number besar pada 10,000. 100,000. So infinity adalah number yang sangat besar. Bila kita darab pula dengan apa-apa number, dia makin besar. Macam mana kita nak denote number yang besar? Represent by positive infinity. Okay, then untuk number B juga benda yang sama. Okay, so untuk number B bermaksud yang ni melibatkan the third row kan, melibatkan constant darab dengan function. So negative 2 constant bawa keluar, so we have function limit s to the power n, di mana s to the power n. Okay, so macam mana nak selesai, kita follow limit yang ni lah. So ataupun kalau tak ingat row pun kena ingatlah. Maksudnya kita buat untuk limit tu, kita buat pergantian. Tempat x tu ganti dengan infinity. Infinity bila kuasa, infinity number yang sangat besar. Bila kuasa makinlah besar. So represent by what? By positive infinity. So positive infinity darab pula dengan apa-apa number. Okay,
positif infinity darab 2 adalah infinity. Okay, because of plus minus dia akan jadi minus. Okay, so number C benda yang sama. Dia apply rule law 3, 4 constant bawa keluar, selesaikan x to the power 5. So limit x to the power 5 as approach minus infinity is equal to infinity. Okay, yang ni dia apply which rule? Okay, untuk yang ni dia apply rule mana ni? Dia apply yang ni. Bila nilai n sekarang sama dengan berapa nilai n? N sama dengan 5. Bila n sama dengan ganjil, nilai dia sama dengan negatif infinity. So, negatif infinity adalah number yang sangat kecil. Berapa nilai kecil tu kita tak boleh bagi tahu sebab sentiasa akan ada number yang lebih kecil. So, number yang kecil bila darab dengan berapa pun dia masih lagi kecil. Okay, so represent by minus infinity. Okay, sama juga dengan number D. D dan F sama. Okay, number E, limit 2x to the power 3 over 3. Okay, so equal to, okay, sama ada awak nak apply untuk soalan number E, sama ada nak apply untuk number E diberi given limit 2x to the power 3 over 3. So, sama ada kita nak treat 2/3 tu adalah constant. So, bawa keluar, maksudnya kita apply law 3. Ataupun juga number E boleh juga apply law mana? Law yang ni bila melibatkan division kan. So, kita boleh, E tu boleh juga buat limit 2x to the power 3 divide limit 3. Okey, jadi berapa? So, gantilah kan. Ni sama dengan 2 limit x to the power 3 bahagi dengan limit 3 adalah law number 1. So, sama dengan 3. Okey, selesaikanlah. Akan dapat berapa? Akan dapat sama dengan 2. X pula ganti dengan infinity. Infinity kuasa 3 bahagi dengan 3. So, infinity bila kuasa darab pula dia adalah makin besar kan, represent by infinity bahagi dengan 3. So, infinity bagi berapa pun dia masih lagi besar, represent by infinity. Okay, so F limit minus 2. Okay, benda samalah. D dan F adalah sama dengan contoh A, B dan C. Okay, so we proceed to case 1, polynomial function. Okay, there is a useful principle about polynomial mesh the end behavior of its highest degree term. For any polynomial Ps equal to C0 plus C1s plus until Cn times s to the power n, and A is any real number. Okay, so tengoklah limit C0 plus C1s plus until Cn s to the power n as s approach minus infinity is simply equal to limit s approach negative infinity Cn times s to the power n. Okay, similar for s approach positive infinity. So, maksudnya apa? Bila diberi polinomial, so limit dia adalah sama dengan limit untuk highest degree kan. Okay, so untuk ni, okay, so we have number A, limit s approach minus infinity 7s to the power 5 minus 4s cube plus 2s minus 9. Okay, so by law, okay, kalau nak markah penuh, maybe kita boleh tambah satu step. Kita bagi tahu pemeriksa, kita tahu ada law di mana equal to limit 7s to the power 5 minus limit 4s cube plus limit 2s minus limit 9. Ataupun boleh terus apply lah. By this theorem, sepatutnya limit of polynomial bila melibatkan polynomial, then this polynomial is equal to limit 7s to the power 5. Ambil the highest degree. Kan, sama dengan, so limit 7s to the power 5. So, kita boleh proceed lah. So, bila 7 baru keluar, selesaikan limit. Okay, dapatlah negative infinity. Tengok balik lah. Okay, substitution. Okay, similar for this one, kita nak apply theorem ni. Okay, bila melibatkan polynomial, this limit is equal to limit of the highest power. For this example, the highest power is
to the power 9 kan. Okey, selesaikan dah, dapat positif infinity. For number C, okey, benda yang sama, masih lagi nak apply theorem atas ni. So for this one, what is the highest power for this polynomial untuk number C? The highest power is limit negative 4s to the power 8. Okay, so this limit is equal to limit negative 4s to the power 8. Okay, lepas tu selesaikanlah. Apply law yang mana kita boleh guna. Okay, so similar for D. Now, hati-hati. So, the highest power for this limit, for this polynomial is minus 7x cube. Okay, so selesaikan, apply law 3. So, dapat minus infinity. Number E, find limit as approach minus infinity. Okay, find what is the highest power for this polynomial. Highest power is given by 9x to the power 5. Okay, so bagi tahu dulu sama dengan limit 9x to the power 50. Okay, next apa kelas? Next adalah tunjuk dulu, kita tahu apa apply law. Okay, law yang kita the third law kan. Okay, so equal to 9 constant bawa keluar x to the power 50. Barulah buat pergantian sama dengan 9, ataupun boleh sama ada pergantian ataupun boleh terus apply law. Bila limit x to the power kuasa, tengok kuasa dia, kalau ganjil dia akan jadi minus infinity kan. So minus infinity number yang sangat kecil, bila darat dia masih kecil, minus infinity. Ideal lah. Okay, number F. Okay, samalah. Okay, so find limit. Okay, bila melibatkan polynomial, so this limit is equal to limit, bagi tak tunjuk dulu, dia tertinggal satu step, is equal this limit, the given limit is equal to limit negative 59 s to the power 11. Okay, lepas tu apply lagi law yang boleh untuk dapatkan markah penuh. Okay, so we proceed to case 2, rational function. Okay, theorem. In determining the limit of rational function, fx equal to px over qx, as x approach positive or minus infinity, divide the numerator and denominator by the highest power of x that occurs in the denominator qx. Notes, when the numerator and denominator both have limit of infinity, as approach positive or minus infinity is called an indeterminate form of type infinity over infinity. Okay, so yang ni bila masa kita deal dengan rational function. Okay, ni melibatkan sekarang kita belajar pasal infinite limit. Maksudnya limit dia berkait sama ada positive or minus infinity sahaja. Okay, so bila teknik kita nak bahagi dengan the highest power of x in denominator. Okay, so bila limit melibatkan infinity dan our function is in term of rational function dalam bentuk fraction. So teknik dia adalah adalah atas dan bawah mesti bahagi dengan the highest each term, mesti bahagi dengan the highest power of x in denominator. So first kena identify dulu. Okay, untuk soalan number A, apakah denominator adalah merefer kepada pembawah. Okay, so apakah kuasa tertinggi di pembawah? Variable bagi kuasa tertinggi di pembawah adalah s to the power 4 kan. So each term, numerator and denominator, each term divide with s to the power 4. Okay, so bagilah setiap term bagi dengan s to the power 4. So s to the power 5 divide s to the power 4, tinggal x. S bagi s to the power 4 jadi 1 per x cube. Okay, plus 1 over s4. Okay, similar for denominator. S kuasa 4, S kuasa 4 hapus. Okay, yang tu S kuasa 2, tinggal lagi 2 over S square. Okay, next apa? Markah untuk pergantian. Gantilah tempat S, ganti dengan infinity. Tunjuk awak buat markah pergantian. Next, okay, ringkaskan. Okay, 1 bahagi infinity. Idea is 1 over infinity. 1 over infinity is equal to 0. 1 bahagi infinity. Let's say, katakan ada 1 coklat. Ataupun, let's say, okay, ada 1 coklat nak bahagi dengan 1 kelas. Okay, so berapa seorang yang dapat?
maksudnya menghampiri zero. Maybe dapat serbuk je. Ataupun tak nampak pun kan coklat kita tu. Okay, itulah dimasukkan. So, the idea is any number A, if divide with infinity, bahagi dengan number yang sangat-sangat besar, akan dapat 0. So, here, that's why ni 1 bagi infinity dapat 0, 1 bagi infinity dapat 0, 2 divide infinity dapat 0. So, selesaikan 4 darab infinity adalah infinity bahagi dengan 3. Infinity nombor yang sangat besar bahagi dengan berapa pun masih lagi besar. Represent by positive infinity. Okay, similar. Okay, so number B, bila jumpa limit in terms of infinity, positive or minus infinity, and our function in terms of rational function dalam bentuk fraction, teknik dia adalah atas dan bawah bahagi dengan kuasa tertinggi di pembawah. So, perhatikan X di denominator. Sentiasa perhatikan di denominator. Okay, denominator kuasa berapa yang paling tinggi? Kuasa yang paling tinggi adalah X kuasa 3. So, atas dan bawah, numerator and denominator, each term divide with X cube. So, lepas tu apa kelas? Lepas tu ringkaskan. Okay, ringkaskan. Ingat, markah untuk teknik, markah untuk ringkaskan, markah untuk penggantian, markah untuk jalan kerja lah, sama ada ringkaskan dan last kali jawapan akhir. Okay, samalah for C. Okay, C again, dia terangkan benda yang sama lagi. Bila melibatkan limit, melibatkan positive or minus infinity, function in terms of fraction ataupun rational function kita panggil. So, idea is, kena pasti dulu apakah kuasa tertinggi di pembawah. Okay, so di pembawah S cube. So, idea dia atas dan bawah each term bahagi dengan S cube. Okay, next adalah simplify, ringkaskan, substitute, buat pergantian, lepas tu nilaikan the final answer. Okay, similar for number D, diberi limit at infinity, function in terms of rational function dalam bentuk fraction. So, the idea is identify what is the highest power of X in denominator. So, atas di pembawah kuasa tertinggi untuk soalan number D adalah X square. So, the technique is divide each term at numerator and denominator with S cube. Okay, so S square. Okay, so bagi dengan S kuasa 2. Next step adalah simplify. Lepas tu buat pergantian. Sepatutnya tunjuklah awak ganti tempat S tu dengan infinity dulu, barulah ringkaskan equal to 0, 0, 0 tu, barulah bagi jawapan akhir. Kalau nak makan penuh lah, detailkan, assume pemeriksa tu tak tahu apa-apa. Okay, number E. Okay, given number E. Okay, again, limit in terms of positive or minus infinity, function in terms of fraction dalam bentuk rational, dalam bentuk pecahan. So, idea is identify dulu for number E, what is the highest power of X? Apa kuasa tertinggi X di pembawah? Tengok untuk number E. Awak jangan confuse kat sini. Kalau tengok sini, majority student maybe dia akan ambil bahagi atas dan bawah dengan X kuasa 5. Sedangkan teknik dia adalah bila melibatkan limit of rational function, kita akan bahagi dengan kuasa tertinggi di pembawah. So, di pembawah kuasa tinggi adalah kuasa X kuasa 1. So, atas dan bawah sepatutnya bagi dengan X kuasa 1, bukan X kuasa 5. Okay, so bahagi dengan X kuasa X. Okay, lepas tu ringkaskan, buat pergantian dan nilaikan. Okay, number F. Again, limit at infinity. Given limit at infinity, function in terms of rational function. So, numerator and denominator divide with the highest power of X in denominator. So, untuk F, highest power of X adalah X square. So, atas dan bawah, each term bagi dengan X square kan. Okay, so next adalah simplify. Lepas tu, substitution, sepatutnya tunjuk dulu. X tu 2 per infinity minus 1 over infinity square divide 3 minus 4 over infinity, barulah dapat yang ni kan, barulah nilaikan, buat step by step. Okay, next kita proceed lagi. The next type, case 3 involving radical. Okay, example 50, evaluate the following limit. Okay, yang ni pula masa bila kita nak apply ni,
Okey, ni melibatkan, kalau example tadi melibatkan teknik kalau, sekali lagi, kalau limit in terms of positive or minus infinity, lepas tu function pula dalam bentuk pecahan, tak melibatkan punca kuasa, teknik dia atas dan bawah bahagi dengan kuasa variable x yang tertinggi, kuasa x tertinggi di pembawah. Okey. So, next ni adalah bila masa untuk involving radical pula adalah bila limit melibatkan positive or minus infinity, lepas tu our function pula ada punca kuasa. Okey, ada punca kuasa. So, teknik dia macam mana, kelas? Teknik dia okey, sama je sebenarnya. Maksudnya idea dia untuk kalau melibatkan punca kuasa, selesaikan dulu limit baru cari punca kuasa. Okey, so kalau tengok pada yang ni, okey, so punca kuasa 3 baru keluar. So kita selesaikan limit. So now kita ada yang dalam bentuk tadi kan, dan limit infinity, function dalam bentuk rational. So atas dan bawah bagi dengan kuasa tertinggi di pembawah itu x. So selesaikan barulah cari nilai untuk punca kuasa. Okey, sama juga yang ni, bawa keluar limit, bawa keluar dulu punca kuasa, selesaikan dulu nilai untuk limit. So bagi atas dan bawah dengan x square, oleh kerana kuasa tertinggi di pembawah adalah x square kan. Okey, so ringkaskan, barulah cari nilai untuk punca kuasa. Okey, so tengok number C pula, proceed to number C. Again, bila melibatkan punca kuasa, bawa keluar punca kuasa, selesaikan dulu untuk limit, di mana our limit now is in term of rational function kan. Dia ada limit positive infinity, lepas tu dalam bentuk fraction. So teknik is divide numerator and denominator with the highest power in denominator. So untuk denominator highest power is x. So atas dan bawah bagi dengan x. Okey, so dah bagi, buat macam mana kelas? Simplify, penggantian, tunjuk dulu penggantian, barulah cari jawapan akhir. Apakah nilai punca kuasa 3 bagi 1/8? Dapatlah 1/2. Okey, number D. Okey, number D pattern lain sikit, kena hati-hatilah. Okey, number D. Okey, kita tengok sikit number D. Okey, D ni melibatkan conjugate. Okey, number D, limit. Okey, bila kalau yang tadi ada bila keseluruhan function dalam punca kuasa. Kalau tengok pada soalan number D, satu term je dalam punca kuasa. So yang ni kena guna teknik lain. Apa teknik dia? Okey, so kita refer kepada solution untuk number D lah. So the solution is dividing numerator and denominator by absolute x. Okey, by modulus x, where square root x square equal to x. As x approach positive infinity, the value of x under consideration of positive, replace x by. Okay, so ideanya adalah masih lagi. Okay, so masih lagi bila limit approach infinity, lepas tu function in term of fraction dalam bentuk rational, teknik dia adalah bagi atas dan bawah dengan kuasa tertinggi di pembawah bagi dengan x. So atas bawah bagi dengan x. Cumanya hati-hati, oleh kerana untuk soalan number D ni dia ada punca kuasa. So idea dia adalah kita bukan simply bahagi dengan x, kena letak dalam bentuk modulus x, bahagi dengan modulus x. Okey, so untuk yang tak ada punca kuasa ni, macam untuk yang ni. Okey, untuk yang tak ada punca, yang tak melibatkan punca kuasa, modulus x is simply equal to x. Okey, untuk yang melibatkan punca kuasa pula, okey, for this term pula, oleh kerana dia melibatkan punca kuasa, so modulus x tu bila buka dia adalah bersamaan square root x square, sebab square root x square equal to x square. Square root adalah bersamaan apa? X kuasa 1/2. Okey, so sama dengan x. So kena ingat sama dengan x. Okey, so maksudnya kena ingatlah idea is
the idea is modulus x is equal to modulus s square. Modulus s square equal to modulus s to the power 4. Okay, similar, modulus s cube equal to square root s to the power 6. Okay. Okay, so idea dia samalah. Jadi jadi untuk yang ni kita bagilah 3s tolak 4 per s adalah sama dengan 3s per x tolak 4 per s. Okey, untuk yang melibatkan punca kuasa boleh satukan dalam satu punca kuasa, lepas tu ringkaskanlah. S kuasa 2 per s kuasa 2 adalah 1, lepas tu 3 bahagi S kuasa 2. Okey, so maksudnya selesaikanlah satu-satu yang punca kuasa, selesaikan yang dalam punca kuasa, baru cari dalam punca kuasa. Yang bawah just simply gantilah. Okey, so sama juga dengan number F, number E, F, G, H. Okey. Okey, so E, F, G, H. Okey, untuk number E pun sama. Again, okay, jumpa soalan limit at infinity dan our polynomial in terms of fraction. So idea dia atas dan bawah dan bahagi dengan the highest power of s in denominator. So atas bawah bahagi dengan s, tapi disebabkan ada term yang melibatkan punca kuasa, so kita perlu letak, kita mesti letak simbol modulus atas dan bawah. Instead of kita guna bahagi dengan x, kita guna bahagi dengan modulus x atas dan bawah. So untuk yang tak melibatkan punca kuasa, untuk yang ni, okey, kena tengok juga x approach what? X approach minus infinity. So x tu modulus x is equal to minus x. Okey, so kalau untuk melibatkan punca kuasa pula, okey, modulus x bila buka adalah bersamaan square root s square. So benda yang samalah. Okey, so Meda rasa dengar saja tak jadi. Dia memang kena cuba buat, lepas tu cuba dengar sekali lagi, cuba fahami step-step yang ada. Okey, so Meda harap gunakan masa 2 jam ini untuk cuba fahami, kuasai pelajaran kita hari ini, sebab minggu kelima dah akan bermulanya assessment 1 untuk semua group serentak. So cuba, kalau tak faham tanya, jangan diamlah, sebab next class kita akan proceed benda lain dah. Okay, so please gunakan kesempatan yang ada ni untuk betul-betul faham setiap tajuk. Okay, terima kasih kelas.